What's up, Jack? What's up? Tak bodoh semua. Sehat ke? Sehat ke? Mungkin kita sampai lah eh. Sound okay je. But must I be such a citizen? And the world still so wild, call to me. I was lost, I've been kept on my knees. Trippers and Laskers, they surround. Yeah. Huh? Yo. Yo. Thank you.
draw out adik ni. Button 5. Hello everybody and welcome to today's match. Banyak main lah hari ni. Defensif terus. Yeah. Push up. Malas. Lagi ke? Malas. Goal! After 30 minutes is number 20.
apa yang denyutnya oi. Two added minutes has been indicated. Apa yang denyut-denyut? Ui. Okay, grafik okey ke eh? Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium. Eh. Denyut sia. Baik doh. Perform man. Malas tu. Apa lah. Sekejap-sekejap kita bawa budak Morocco main ni. Ini Solid FC eh. Solid FC. Fuck. Oops. Aduh, member keluar tu. Member koyak. Kalah. Aduh. Barai lah member. Member koyak siya. Tak solid siya. Ini payah ni kalau ada pro sangat main eh. Orang malas main. Dia terus keluar. Aku malas tu. Ah, menang. Aduh, wey. Malas ni. Penat tau, penat. Oh, santai. Oh, santai. Santai. Game-team sini. Sekejap jap. Kita tunggu jap. Cari opponent baru. Aduh. Ada lah. Kena ni. Pasang tay. Aku siapa-siapa aku memang langgar. Member tak member aku langgar. Buat apa ni eh.
Ada lah player-player yang korang rasa macam aku patut cuba bawa. Sebab tak bawa dia tadi. Ada ke cadangan? Saya perlukan dengar cadangan. Cek dengar. Sekejap ni, kita tak nak bawa siapa. Tak bagi, kita steady ke bawa player ni lah. Bawa orang steady bawa player ni. Siapa yang dalam ni lagi. Hello everybody and welcome to today's match. Hello attendees, this is the children's announcement with a boy in a blue hat kindly make his way to the information center. Substitution in progress. Wow, New Jigger. Wow. The attendance for this match was 70,987. Oi. Bagi balik geng. Goal! After 66 minutes is number 20.
Oh, macam siap. Aku buat apa ni, live ni sekejap je. Ataupun aku main lagi, aku main komputer apa yang dulu macam ni kerek gila kan. Wow, line just slow kan. 4 added minutes has been indicated. Come on guys, aku perlukan semangat korang untuk kejar balik gol ni. Gol out, gol out, gol out. Fuck. Yeah, so AI je lah aku boleh main sekarang. Wei L, baik tu. Baik tu, support tu, baik tu. Nanti malam aku main game hantu lah. Aku ada game hantu. Nanti aku main lah. Ni aku main kat phone ni, malam kau lah aku main kat laptop wei. Tengok lah macam ni. Kalau aku, kalau dia tak lagi, dia macam lagi sikit kan. Kenapa lagi apa tu? Barai tu, frame rate dia. Sebab sekejap. Barai ke? Dia punya ni. Apa tu? Aku tengok macam barai je. Rasa pun macam barai. Eh tak apa. Korang tak main je ni. Go. Sweet. Oh patutlah aku off chat. Hello everybody
everybody, and welcome to today's match. Sorry. Tengok kat laptop aku. Mungkin smooth ni macam tu. Sak. Oh, baik pula dia tu. Yo. Ada hal sikit. Tapi tak apa. Sebenarnya aku caw, aku belanja dulu satu gol untuk korang. Okay. Sebelum aku caw, aku belanja dulu satu gol. Entah ya. Belanja satu gol dulu untuk korang. Ini cara gol. Tengok. Fuck. Ha, rebut. Yo! Okay, apa gerak ni?